Berminyak kat muka saya. Okay, yang dekat sebelah ni dia tengah buat orang kata ni lah steam. Bikin-bikin steam ni lah. Contoh-contoh dia, nampak tak asap tu dia keluar pada atas disebab rambut dia, dia tengah trip dengan dilayan dengan elok. Oh, life is satu face it all. Hey Naim, mula-mula nak buat live tapi tiba-tiba nak tukar love. Love is satu face it all. Reality. Hai semua, apa khabar? Nampak? Dah macam ni lah, makcik-makcik Burhan, makcik-makcik bawang. So sebenarnya hari ni Mail buat apa orang panggil nama tu Mail buat rambut dengan Amin, my friend. Kita orang dekat MK AJ Salon. So Amin dia colour rambut and also dia buat treatment. Yes. Ini first try dia dekat sini. So korang boleh try, betul Amin? Amazing. Korang akan datang sini try MK AJ Salon Dekat danau. Hai, kat mana tu? Kita dekat MK AJ Salon macam ni. Yang ni dia memang rajin sapu-sapu. Terus. Dekat tempat saya praktikal. Ada orang praktikal sini. Adi. Praktikal lah tu. Waalaikumsalam. Okay. Rambut dah lawa dah tu. Belum. Tak siap lagi. Ini bukan style dia, bukan. Ini cara buat dia. Belum siap lagi. So, Mak memang selalu pergi MK Edge Salon. This past few months lah. Dah berbulan juga misalnya datang sini. Support juga Abang Syah and all the member. So, memang korang kena try lah. Korang nak potong rambut ke, nak buat, boleh buat apa kat sini? Semua boleh. Nak cukur boleh, nak colour cukur boleh kan? Boleh cukur boleh. Nak colour kening, nak colour bulu mata, Abang Syah memang boleh buat lah dengan orang sekalian. Lain. Ada kau kat colour bulu mata? Adalah, tadi aku baru tunjuk gambar. Itu colour kamu? Haalah, bulu mata. Bulu mata tak sure lah. Tapi bulu mata sini boleh. Derita? Derita lagu apa? Waxing boleh. Yang akan buat waxing tu ni. Nama dia Alif Burhan. Dengan Ikram Bin. Jangan. Ikram Bin. Ikram Bin pun dia ni. Dia buat waxing. Selamat Hari Raya. Nak colour bulu hidung? Boleh. Nak colour bulu hidung dia charge lebih lah. Sebab dia nak kena satu-satu. Nak kena ambil colour tu, bulu hidung tu tarik. Bulu hidung tu tarik. Macam tu. So mahal sikit lah. Dalam sehelai RM2.50. Pernah ku katakan semua itu. Sudah ku katakan semua itu. Hari ni dia hat. Apa pun yang berlaku, semua dah ku bilang dulu. Pas. Jom kita pilih soalan-soalan daripada sini. Saya suka soalan macam ni. Buat apa tu? Saya tengah buat rambut. So saya, which is saya perm dan juga saya potong.
Nanti kalau korang datang sini kan, dekat ages dulu ni, korang tak payah susah minta. Korang cakap je nak rambut macam Mail. Nanti dia senang bagi, sebab memang Mail selalu potong dan buat rambut di sini lah. Yes. Kain tuala ke atas kepala? Tak, ni rambut saya. Aku takut kehidupan ini. Aku takut satu. Ha? Apa? Cakap hai sikit. Flow lah ibu ni. Allah hello Iklil, daripada saya Young G Rapper Muhammad El Izani. Yes, see you. Ku tanya enak, memang gila babi. Oh, cik, dia tak. Ni kisah, ni. Ni yang colour rambut Amin hari ni. Yes. Ni Halsey, orang tahu Halsey nyanyi dengan BTS ni. Oh, mama mai, oh mama mai. Ku nanti lupa janji. Janjikan itu kan ku, sebab aku takut. Oh, apa ni buat rambut? Total biasa lah. Sebab main buat treatment semua sekali kan. Ada lah uncik-uncik sikit. Kalau ibu dah mati, apa aku nak buat? Jiwa dah hidup sunyi dah. Ditanam. Oh. Yeah. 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 Aku takut hidup, aku takut mati. Aku takut sebelok kehidupan ini. Aku takut satu hari nanti aku lupa. Luka. Kembali. Demi hari. Tengoklah pergi. My darling, I love you. Terima kasih kepada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See ya.